Okey, seterusnya contoh 20. Kita nak tengok contoh 20 buku teks. Okey, gambar rajah di sebelah menunjukkan graf laju masa bagi pergerakan sebuah lori mainan dalam tempoh 27 saat. Yang pecutan bagi lori mainan itu ialah 0.741. Hitung laju V dalam meter per saat. Okey, mana laju V? Ni laju V. Kita kena tahu sini masa masa koordinat ni, masa koordinat ni pada titik ni masa dia kosong. Okey, masa dia kosong, laju dia V. Pada koordinat ni, masa dia ialah 27 saat tapi laju dia kosong. Okey, kalau kat sini dia start. Sebab bila T kosong, ini masa permulaan. Jadi kita panggil dia laju awal. Okey, laju awal ialah V. Yang ni laju akhir. Laju akhir. Okey, kita tengok bila laju akhir, kita tengok dekat titik ni, laju akhir dia ialah kosong. Laju akhir sama dengan kosong. Okey, dalam ni dia bagi nyah pecutan ialah 0.741, masa ialah 27. Okey, kita tengok balik formula tadi. Perubahan laju, pecutan dan masa. Okey, kita tengok perubahan laju kita tak tahu. So, sebab kita tak tahu yang masa hal laju awal dia. Tapi kita tahu pecutan dia. Tapi sebab dekat sini dia kata nyah pecutan. Kalau nyah pecutan, pecutan ni kita kena letak tanda negatif. 0.741. Unit dia meter per saat kuasa 2. Okey, dia kata dalam tempoh 27 saat. So, ini kita darab dengan 20. So, kita kira dulu perubahan laju sama dengan negatif 0.741 unit dia meter per saat kuasa 2. Okey, darab dengan ini 27 saat lah. Darab dengan 27 saat. Okey, kita tahu S kuasa 2 ni maksudnya ialah saat kali saat. Okey, yang ni ialah saat kali saat. S kuasa 2 ni maksudnya saat kali saat. So, kita potong dulu yang mana boleh. Saat dengan saat. So, yang tiga kita kena darab negatif 0.71. Kat sini kalkulator ni dia kalkulator pun kita tak boleh lah. 0.741 darab dengan 27. Kita dapat banyak ni. Nombor dia 20.007. So, kita just ambil 20 je. Laju, perubahan laju dia ialah 20. Hampir kepada 20. So, maksudnya perubahan laju sama dengan negatif 20. Jangan lupa sini ada tanda negatif. Negatif 20, unit dia ialah meter per saat. Sebab ini tadi dah potong. So, unit dia ialah meter per saat. Perubahan laju sama dengan laju akhir. Laju akhir tadi kosong. Kosong. Tolak dengan laju awal. Laju awal dia V. Yang ni nilai dia sama dengan negatif 20. Okey, sama dengan negatif 20 sama dengan kosong tolak V. Negatif V ni pindah sebelah kiri, dia akan jadi positif V. Okey, kat sini ya. Negatif V ni pindah sebelah kiri, dia akan jadi positif V. So, ini akan jadi kosong tambah 20. So, kita akan dapat nilai V ialah 20. Unit dia ialah meter per saat. Seterusnya dia kata hitung jarak. Hitung jarak ni pergerakan lori mainan selepas 22.2 saat. So kita nak kira jarak, kita ingat formula jarak laju masa. Untuk bab ni kita ingat dua kotak tu. Satu jarak laju masa, satu lagi perubahan laju pecutan masa. Sini memang maintain masa. Okey, so jarak kita tak tahu, nak kena kira hitung jarak. Okey, laju dia tadi kita dapat dah negatif. Laju dia ialah 20, 20 meter per saat. Masa dia ialah 2.2 saat. So, kita nak cari jarak kat sini, maksudnya laju kali dengan masa. So, kita buat 20 kali dengan 2.2. So, kita akan dapat 44. So, kita akan dapat dia punya jarak ialah 20 meter per saat darab 2.2 saat. Ni potong atas bawah. Okay, tinggal tadi kita dapat tadi 44 meter.
Okey, itu saja. Sekian. Terima kasih.